السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Uh, kita bersyukur karena kita tahu ini tombau lah untuk kita mulakan program uh, pengkaderan yang bagi saya uh, sangat penting di dalam uh, memantapkan uh, kesemua pemikiran dan uh, kita katakan maklumat ilmu yang perlu setiap orang menambah ilmunya termasuk saya sendiri kerana cabaran kita makin banyak kita tidak boleh meletakkan kita berada dalam zon yang selesa ya yeah kita perlu sentiasa mencabar diri kita sampai kita meninggal dunia lah. Tak ada istilah kita selesa dengan apa yang kita ada. Kita sama-sama lah berusaha bekerjasama untuk meningkatkan uh, ilmu kita dengan membaca kitab itulah seluruh yang terbaik. Anak kitab yang siapa seperti yang kita pilih ini insyaAllah tak akan berusaha kita lah. Dan, uh, InsyaAllah kita hari ini kita akan baca selama tiga hari Al-Fawa'idu Makkiyah Kitab yang menerangkan tentang manhaj atau metodologi Ataupun kaedah memahami mazhab syafi'i Maknanya kalau kita yang bermazhab syafi'i Memang kena baca kitab ini Sebelum kita baca kitab-kitab yang lain Seperti Tahdibul Asma' Wal-Lughat oleh Imam Nawawi Sebenarnya kita-kita macam ni sangat penting walaupun dia tak bahas fiqah tetapi dia membahaskan kaedah memahami mazhab apa kita-kita muktamad kita-kita yang utama macam mana kita nak pilih pendapat dan interaksi kita dengan mazhab yang lain sebenarnya ini sangat membuka minda kita kita tak boleh berada dalam zon selesa sentiasa maknanya kalau 30 tahun cara fikir kita macam tu tak betul kita perlu sentiasa berubah pemikiran kita sentiasa mendalami kerana cabaran sangat besar dan semua yang kita buat ini adalah untuk berkhidmat untuk agama kita tak ada uh, untuk kepentingan peribadi semata-mata tapi lebih daripada itu kita nak masyarakat uh, lebih dekat dengan syariah lebih dekat dengan agama kita bila kita menerangkan ilmu dengan manhaj yang betul dengan orang melihat kita tidak ada kepentingan peribadi. Kita hanyalah berkhidmat kepada agama kita. Bukan kita nak membina pengikut. Ataupun membina follower. Sebab kitab-kitab yang kita pilih ini sebenarnya membina pemikiran. Bukan membina pengikut. Mana dia, siapa yang datang dalam kelas ini, dia tidak akan jadi pengikut siapa. Dia pegang pendapat yang saya mengajak kata ada. Dia akan belajar sendiri. Dan dia akan faham, dia akan dia akan bekerja untuk agama dia sehingga seperti kata Ali Imam Syafi'i, sehingga kita tidak ada orang kata menisbahkan ilmu itu kepada saya sendiri, kata Imam Syafi'i, makna dia semua orang belajar sama yang seperti kita belajar dan akhirnya dia dia mengembangkan ilmu tersebut dan kita sampaikan kepada masyarakat dengan amanah seperti mana kita dapat daripada nenek moyang kita daripada imam-imam yang besar. Daripada kita membina pemikiran peribadi. Contoh saya di sini bawa pemikiran peribadi saya tuan ikut itu tidak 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 baik untuk masyarakat lainlah seseorang itu dia mustahid mutlak tak apalah tapi yang lebih baik ialah kita membawa pemikiran imam yang besar yang setelah, sudah di telah diterima pakai manhaj mereka dan kita sama-sama belajar dan akhirnya masing-masing mempunyai tanggungjawab mempertahankan manhaj ilmu bukan mempertahankan guru dia bukan mempertahankan apa nama dia kita nak mengajak, kita mempertahankan kebenaran ilmu itu. Itu adalah lebih ahsan dan lebih membawa kepada kelestarian. Dan itu lebih mudah untuk kita bergerak kerana kita tidak mempunyai konflik of interest peribadi. Mana tuan-tuan nak mukhalafah pendapat saya ke tak bersetuju ke apa itu hak. Kerana kita datang di sini bukan membawa pemikiran saya. Kita datang di sini adalah untuk memahami manhaj syafi'iyah. Manhaj ilmu itu sendiri. Jadi ini adalah uh, yang kita belajar daripada masyayikh, yang kita belajar daripada guru kita supaya kita uh, men menurunkan manhaj, bukan menurunkan petua ataupun pandangan peribadi. Baik. Jadi buku ini ditulis oleh Al-Allamah Syed Al-Imam Al Alawi bin Ahmad As-Sakhaf. Al Kitab ini banyak dicadang oleh ulama-ulama yang besar seperti Sayyidi Syekh Ali Jumaah Hafizahullah dan ulama-ulama Syafi'iyah. Banyak buku tapi buku ini di antara yang terbaik untuk kita permulaan dan buku ni yang sudah mengikuti tahun yang ketiga kita ulang. Ulang tak ada masalah supaya kita mantapkan lagi. Setahun sekali kita ni kena khatam lah. Kita khatam supaya kita mantapkan lagi, mantapkan lagi sehingga jelas. Sebab pelajaran manhaj ini kadang-kadang memerlukan masa 20 hingga 30 tahun untuk kita kuasai dengan mantap. Ya, bukan dengan pengajian setahun. Tapi kita mulakan labinah ini di pengkajian fuqaha mudah Allah Taala memeliharanya berjalan terus dan akan kita kembangkan insya-Allah di seluruh Malaysia bukan di atas nama peribadi. Ah. Kita kena mengalih daripada gerakan peribadi kepada gerakan manhaj. Itu yang saya inginkan daripada semua. Mana dia tak ada yang disebutkan uh, kebanyakan orang dia akan bawa pemikiran guru dia. Uh, dia panggil sebagai harakatul humus. Oh, sifulan, sifulan, sifulan. tapi orang itu akan meninggal dunia. Tapi kita tak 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 nak macam tu kita nak bawa pemikiran ulama manhaj. Dan itu lebih aslam dan semua orang boleh berkongsi. Dan orang lebih reda daripada bawa pemikiran kita sendiri. Jadi ini yang kita kena bawa kepada masyarakat. Berinteraksi dengan akwal. Berinteraksi dengan mazhab. Lebih aslam daripada berinteraksi dengan uh, kita punya peribadi punya pandangan. So, kita ini insyaallah semua dah dapat kita baca selama 3 hari sebab akan datang kita ada 10 buah kitab lagi di antaranya qadaya muasirah nanti akan datang tuan-tuan akan belajar 30 isu isu semasa nanti ada kita pilih daripada perubatan muamalat dan juga apa nama dia isu-isu ahwal syahsiah so kita terlatih dengan isu semasa sehingga kita peka dengan qadaya fiqhiyah yang perlu kita fahami kalau kita tak jawab pun kita faham kalau kita boleh faham kita boleh cerita kepada orang dalam bentuk irsyad bukan dalam bentuk fatwa nanti kita akan masuk dalam perhasan uh, usul nanti kita ada beza di antara fatwa fekah dan juga perundangan supaya kita tahu di sana setiap uh, setiap orang ada ada marhalah dia ada maqam dia dia ya, bukan semua orang yang baca kitab fekah boleh berfatwa ya perlu pada latihan perlu kepada ijazah perlu kepada uh, endorsement ulama untuk kita dikatakan layak memberi fatwa. Kalau tak ada endorsement daripada ulama itu hanyalah sekadar pendapat. Mana yang bagi endorsement tu bukan masyarakat tapi ulama fatwa, rijalul fatwa yang sudah ada kemahiran di dalam fatwa dia apa dia apa recognize kita, dia endorse kita barulah kita boleh dikatakan mufti ataupun syibhul mufti. Okay, kita mula muka surat 22 22 muqaddimahnya alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ila akhirih amma ba'du fa yaqulu al-'abdul haqqil Muntazir, mawahib rabbih khafi al alawi ahmad ibnu ar-rahman Al saqaf di yaman sebab al-fiqhu yaman wal hikmah yamaniyah so ini penting ya sebab tu kalau kita nak belajar fiqh yang hebat kita baca buku-buku ulama yaman seperti Syekh Imrani dalam kitabnya Al-Bayan bil Furuq Syafi'i ada 14 jilid kita baca Nailul Autar, kita baca Suburus Salam, kita baca di antara kitab-kitab muhim di dalam pembikinan fiqh. So, ini satu benda yang penting kita explore walaupun kita tahu uh, tak semua guru takmir ada yang kemahiran bahasa Arab tapi tak apa. Dia tahu pun dah okeylah. Paling kurang dia akan jadi humble, tawaduk dan sentiasa kita menambah ilmu kita dari masa ke, ke semasa. Ini faedah yang ihtiyaç dihad طالب Kita semualah. Fawaid makna dia benda yang outcome. Benda-benda yang uh, uh, kita katakan hasil daripada perbuatan. So siapa yang baca buku ni, siapa yang ikut manhaj ni dia akan dapat kebaikan dan faedah. So faedah ni akan dapat setelah malam kita buat. Ya, yeah. faedah bersukan. Kalau tak bersukan tak dapat faedah lagi. So selepas Nanti kita baca buku ni ada ke, apa dia panggil pencerahan minda. Sebab manhaj ni bila kita baca dan kaji berlakunya pencerahan. Kalau kita baca satu buku tu tak cerah, kita tak jelas tarik dia, ha, itu ada muskilah pada pembacaan kita. Ataupun muskilahnya pada metodologi ataupun manhaj tersebut. Wa tadhakkaru bihal faqih al muntahi. Buku ni juga boleh di, di, menjadi satu peringatan, mana dia tersedar, dia menjadi satu apa buku yang faqih itu seorang pakar itu boleh review balik. Dan ini berdasarkan pengalaman macam mana kita belajar tinggi pun ada benda yang kita terlupa. Kita akan ush tak ingat isu ni. Sebab ilmu perlu kita jaga ilmu perlu kita jaga tak boleh kita macam tak apa aku dah belajar kitab macam-macamlah tinggal tak ramai ulama khatam sahih bukhari sampai 104 kali minhajul talibin berpuluh-puluh kali so tak ada kita kata saya baca buku sekali terus tinggal buku tu perlu berulang-ulang kali sampai terukir dalam minda kita so kita berjalan berdasarkan manhaj wanahi ka Fana'ma hiya iqtanashtuha li nafsi min syawari dil kutubil jalilah fi barhati minaz zaman. So dia kata ini di antara benda yang aku kutip daripada pelbagai kitab. Syawari dil kutub al jalilah yang besar-besar yang elok-elok. Dalam tempoh 10 tahun, 20 tahun fi barhati minaz zaman. Tempoh tertentu ah, bukan bukan dia buat hari ini isu siap. Sebab manhas ini perlu kepada Maknanya misalnya kita nak kaji kitab Minhaj Talibin. Di sana di wilayah mereka ada jisa ulama baca Minhaj. Contoh boleh tengok. Makna dia ikuti. Untuk katakan kita nak kaji Minhaj, dia bukan sehari dua. Perlu kepada bertahun-tahun baca kitab itu sebut. Meneliti, baca, kutip data dalam buku tu, Baru kita boleh buat analisa. Jadi ulama ni telah menunjukkan dia buat benda ni barhatan minaz zaman. Satu tempoh yang agak lama. Satu so, kalau kita baca buku Nafahat al-Hasyah uh, Nafahat oleh Imam Al-Jawi seorang ulama Indonesia yang ada di Mekah yang duduk berpuluh-puluh tahun mengajar di Masjidil Haram, dia kata dia tulis buku tu setelah mana 40 tahun dia mengajar usufi. Satu tuan-tuan jangan jemu mengajar sebab tempoh itu ada hikmah Tempoh itu ada ilham dia. Ada kemahiran dia. Dan jangan gopoh di dalam dalam pembelajaran. Ada waktunya bila Allah Ta'ala buka futuhat, subhanallah, futuhat itu datang dalam bentuk yang luar biasa. Futuhat ilmu. Ah ini, tidak ada ilmu awliya. Ha. Futuhat kepada mereka yang yang minat belajar fiqah dan ilmu. Baik. Suma'anna li, kemudian datang kepada aku satu idea khatar an ajma'aha. Benda itu yang kita kan, bila kita selalu uh, uh, mujarabah kita selalu mumarasah Maknanya tuan-tuan paling kurang kita mengajak se, se sebulan sembilan kali itu pun sedikitlah sembilan kali itu sebenarnya kalau ulama-ulama dahulu sehari dia mengajak lebih daripada 10 jam so kita mesti ada jenis kita yang rasmi tidak rasmi macam ni bagulah kita belajar dari pagi sampai ke malam tiga hari. Tapi tuan-tuan kena susun juga dengan kawan-kawan tuan-tuan. Mana dia asatidah sini ada grup-grup yang lain yang ada pembacaan, discussion. Mula jadikan masjid atau surau yang kita mengajak tu sebagai apa dia apa dia satu tempat untuk kita uh, dapatkan maklumat yang baru-baru daripada soalan-soalan orang ramai. Dan ini satu benda yang yang sangat menarik ya. Ilmu ni insya-Allah jilsah dia sangat baik. An ajma'aha khaufan 'alaiha min ad-daya'. Takut hilang. Kalau tak simpan balik idea-idea ni, khawatir ni nanti tak, dia tak main balik. Main kalau lupa, sebab tu ilmu yang kita ada, catat. Contohnya, kena rajin menulis. Rajin menulis. Kalau bukan tulis rasmi, tulis kita ada nota. Kalau misalnya kita ada idea-idea dalam surau, dalam masjid, kita mengajak daripada cetusan membaca Al-Quran, cetusan membaca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan apa, -apa bacaan ulama kita catat supaya ia menjadi satu simpanan sebab tu al imam ibnu jawzi rahimahullah dia ada kitab nama dia kitab saidul khawatir apa pun yang diterintah tengah malam waktu nak tidur waktu dia mengajar dia catat dalam buku dia nama dia saidul khawatir said tu maksud dia jaringanlah kita kita tangkap ikan dia guna Said berburu. Ini khawatir adalah lintasan. Lintasan ini datang kalau tak ada jaring, dia hilang. So, jaringan ini adalah penulisan. Kalau kita ada idea, tulis. Idea, tulis. So, ini akan menjadikan ilmu kita dijaga oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Ini yang kita nak. Wala yatim man naf'u biha li wali ikhwan. Tengok, niat penulisan kita bukan untuk menafaat orang ramai semata-mata. Untuk kita dulu. Al-istifadah qabla al-ifadah. Ini kaedah dia. Kita menulis dan mengajak matlamat adalah kita ambil dulu kebaikan sebelum orang lain ambil kebaikan. Al-istifadatu qabla al-ifadah. Haristu azwaha li arbabiha aku berusaha untuk puluh zuh. Ala azwiha. Sandarkan semua penukilan. Ini manhaj ilmu. Sebab so, tu tuan-tuan, asatizah, bila kita nak bercakap, pastikan sandaran tu tepat. Jangan pakai sebut je. Ulama ni kata, ulama ni kata. Tapi kita tidak tahkid siapa yang kata perlu kita mentasheh setiap misalnya kita nak sebut ini pandangan Imam Syafi'i betul ke pandangan Imam Syafi'i ataupun itu pandangan ulama Syafi'i betul ke ini pandangan mazhab ataupun pandangan ashabul wujuh ataupun pendapat syah dalam mazhab tak apa kita tidak kisah fatwa macam mana pun saya himmah kita bukan fatwa fatwa dia ada ahli dia himmah kita adalah mempelajari tahqiq ilmu bercakap secara sahih. saya pernah forum. Saya pun tak pasti kenapa rakan saya tu bila kata ustaz, saya dulu suka macam ustaz sebut nama-nama kitab lah tak mau dah. Eh, jangan tinggal macam tu. <laughs> jangan kita rasa lekeh. Sebab kadang-kadang kita tak mau sebut nama kitab sebab kita nak suruh orang ingat ini adalah kalam kita. Itu tidak amanah dalam ilmu. Kalau benda yang kita lontarkan itu idea orang lain, kita sebutlah. Mimba bil insaf. Yang kita sebut, saya berpendapat. Mana itu pendapat orang lain. Lainlah kita buat analisa daripada pendapat pendapat orang itu. Nah, ini kurasah dan kesimpulan dia. So, jangan biasakan dengan pendapat kita dahulu. Sebagai seorang pelajar, biasakan dengan pendapat ulama itu. Dia ada tahap. Bila kita dah terbiasa dengan akwal ulama, mentahkik nisbah ulama, siapa yang kata macam ni, siapa kata macam tu, itu lebih aslam kepada agama masyarakat daripada kita menisbahkan kepada kita melainkan kita ada analisa dan juga kajian li akuna safiran mahdhan li tullabiha supaya jadi jadi duta lah ambassador kita ni duta aja kita bukannya mujtahid kepada pelajar-pelajar ilmu ini so, sebab tu saya katakan pada permulaan kuliah kita tadi manhaj kita adalah safir sebab yang pertama kita bukan daripada ulama. Ulama ada kriteria dia. Tinggi. Hafizul Quran kamilan, hafizul hadis, rijal, hafizul lughah wal ashar Ha? Memahami Quran dan sunnah secara mudah. Memahami fiqh usul, fiqh muqaranah, qiraat tujuh itu adalah ulama tapi benda-benda itu tak ada dalam kriteria kita so kita hanyalah sebagai tenaga pengajar mudarris sebagai pembaca sebab itu zaman sekarang kita gerun sebab term-term uh, yang besar uh, mudah diberikan akhirnya ilmu tu menjadi rendah ya qala wal marju min ifdalil afadil wa wa la taifil amaathil ya ay yanzuru fiha bi ridha jadi bila tulis ni ada orang alim daripada dia lagi ya jadi bukanlah syarat kita menulis kita ni jadi orang yang paling alim orang yang hebat yang terbaik tengoklah buku ni dengan pandangan redha jangan cari kesalahan semata-mata so kalau kita dah ada peringkat ilmu kita dah belajar sejumlah ilmu yang yang cukup untuk menulis, kita faham penukilan ilmu ni asas adalah faham. Faham apa yang kita nak tulis. Eh, pakai tulis Faham apa yang kita nak tulis dan kita nak nukilkan. Dan faham wakil yang berlaku di zaman kita. Ini cabaran penulis. Bukan setakat mengindahkan bahasa. Tetapi maklumat itu penukilan dia. Sahih. Si hadisnya, di si sanat dia. Ini adalah manhaj ilmu. Ya. Jangan kita rasa kita kata semua kitab itu menukirkan maklumat yang sahih khususnya dalam riwayat hadis dan nasihat-nasihat ulama. Perlu diikat dengan syariah. Ini manhaj yang ditunjukkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al rahimahullah Al-Baihaqi yang menyatakan inilah manhaj Syafi'iyah. Dan Imam Nawawi dalam kitabnya Tahdhibul Asma mengkritik sebagian ulama-ulama syafi'i yang tidak cermat di dalam bab penukilan ini. Akhirnya meriwayatkan hadis yang sangat daif, yang sangat lemah. Dan bila sampai kepada kita, kita kita terima bulat-bulat tanpa meneliti hadis-hadis tersebut. Dan ini bukanlah satu benda yang idea baru, bukan idea orang zaman sekarang. Ini idea Imam Nawawi. Dah lama dah. Sebab itu kita kena ada buku-buku yang muqtamad. Ya, seperti al majmu Supaya kita dapat menukirkan dengan cermat kepada masyarakat. Buku semua bagus. Penukilan salah tidak menjatuhkan mana-mana maruah suatu buku. Cuma kita lah kena cermat. Pilih kitab kepada masyarakat. Dan tidak meriwayatkan hadis hadis palsu. Ataupun hadis hadis manakir. Yang ditolak oleh Alul Hadis. Sebab itu... Walaupun kitab itu adalah ada kitab jawi Dalam kitab-kitab yang lain tapi kita kena melihat kepada tahqiq daripada ulama-ulama yang hebat, yang besar, yang kita boleh rujuk. Uh, hatta dalam kitab majmuk sendiri pun ada tahqiq hadis tahrish yang dibuat oleh Imam Nawawi itu sendiri. So kita Alhamdulillah rujukan semua ada, cuma kita kena teliti sahaja. Dan ini tidaklah mengharamkan kita membaca buku-buku tersebut. Cuma kita kena cermat dan beritahu. Ini yang saya baca ni hari maudu tak boleh kita aman. Ha, itu saja dan kita mempertahankan. Uh, jadi ini yang akan menyebabkan sebagian aliran akan kata kita tidak cermat. Sebab sedangkan aliran ini tak, tak ada perbezaan. Semua ulama' sama saja. Cuma kalau hadis itu daif, itu isu saja. Daif dalam mazhab syafi'i, kalau tidak keterlaluan, tidak ada masalah di dalam fadal amal. Itu akan dibicarakan nanti insyaAllah pada ilmu-ilmu yang lain. Baik wa yuslihu ma fiha min az-zalil al-khata' kadar kesalahan dia perbetul. Ah kita manhaj kita bukan maki, perbetulkan kesalahan. Fa innaha lam tahrus bil aqsam as-sab'ati allati qalaha fiha ba'd al-a'immah la yu'alif 'alimun 'aqilun illa fiha wa hiya. Sebab penulisan ini tak akan keluar daripada tujuh benda. Seperti disebut oleh ulama bila kita tulis mesti tak terlepas daripada shay'un la yusbaq ilayhi yahtari'uhu tulisan yang baru tak ada orang tulis lagi macam kitab arisalah. Orang yang mula-mula kita apa usufi adalah Imam Syafi'i rahimahullah. Abul Usul. Ini ijma' kata Imam uh, Imam Isnawi dalam kitab Tahmid kita Tahmid syllabus kita. Syllabus kita. Dan apa nama tapi kita tu sebenarnya kalau saya belajar di Azhar master barulah baca. Tapi kita tak apa kita baca juga kat guru kita, kita anggap semua mampu insyaAllah. Tapi bila baca kita akan tengok itulah sebenarnya nilai-nilai untuk menjadi mufti. Orang yang nak jadi mufti dalam mazhab syafi'i kalau tak melalui kitab minhajul talibin, iqna' ashbah nazair dan juga kitab tamhid kita tak boleh bayang macam mana dia jadi mufti dalam keadaan dia tidak baca kitab tu macam mana dia apa nama dia ambil lesen macam mana dia ambil lesen dia bawa kereta dia bawa motor dia tak masuk kursus dekat GPD kita pun heran macam mana dia tera so orang yang yang uh, menjawab fatwa dan ini Jakim boleh kemas kini lah penilaian orang yang menjawab fatwa dia sudut interview lah uh, dan kita boleh mentahsiskan mufti ni maknanya orang yang menjawab soalan ni kita boleh latih menjadi pakar dalam bidang tertentu. Mungkin pakar dia tu haid je. Jadi dia jawab haid saja. Dia tak gaduh isu lain dah. Soalan ni ajak apa? Taharah saja. Maul mutlak musta'mal kemudian apa maul apa mutanajis ataupun maul najis. Jadi dia fokus satu je. Ini yang dikatakan sebagai taksis iftah. Ya, sebab kita kena tengok basic. Makna basic macam mana? Dulu masa belajar dulu di pondok uh, di universiti buku apa yang kamu baca? Apa yang kamu tadalluq? So, uh, benda ni dibuat interview. So, bila kita tak interview kita akan hanya, hanya bagilah. Kamu hanya boleh menjawab dalam bab ni. Kalau muamalat kamu tak pernah belajar kan? Kamu tak pernah kerja industri kan? Kamu jangan jawab. Kamu jawab osok. Dan ini kalau siapa yang buat tesis, master boleh buat lah ni panggil mazalik al-iftah kesalahan-kesalahan oleh uh, asatizah As yang menjawab hukum di radio atau TV itu boleh buat tesis sebenarnya dan contoh-contoh ramai <laughs> berdasarkan uh, khalfiah ataupun background pengajian dia Nah ini ini bukan mengaibkan seseorang ini kata ulama nak menjaga agama kita nak menjaga agama kita dan sebab dalam ifta Jangan jadikan fatwa dan fiqh sebagai alat syuhrah. Maksud dia ada benda yang kita boleh jadi syuhrah. Jadi penyanyi, jadi pendakwah, memang bila kita pandai bercakap sedap, kita bawa cerita sedap, kita akan jadi famous. Tapi fatwa tak boleh buat macam tu. Ada orang fatwa pun buat TikTok. Aduh, pening kepala saya tengok. Ya. <laughs> fatwa adalah ahliyah kelayakan kepakaran itu saja poin dia bukan ceramah kalau dia tak pandai ceramah cakap dia tak sedap pun dia tidak menjadi isu dalam fatwa tetapi bila dia tak pakar dia bercakap ah itu menjadi isu so kita masing-masing kita nilai lah saya sepanjang nak cakap fiqh ni kita apa yang saya belajar yang telah disebut oleh ulama itu persoalan asasi. Yang kedua syai'un fihi naqas naqsun yutimmu. Kita tu kurang sikit, maka aku tambahkan. Macam kita al-muharrar, ada kekurangan, hadis-hadis tidak kuat. Dalam kita al-wasit, kerana Imam Ghazali dia bagi petua hadis-hadis yang tidak ada aslun. Imam Nawawi bagi tahu ni hadis tidak ada usul. Nah, amai tapi dia bukan hadis. Imam Nawawi dalam Imam Al Ghazali dalam kitab Bidayatul uh, Hidayah banyak hadis-hadis -hadi yang tidak ada sanad. Tapi nak baca bacalah, tapi tak boleh sandar. Misalnya dalam Iqna dia bagi petua. Saya pun baca doa petua petua bagi kuat gigi, cantik gigi. Allah masjid ni, atau apa? Ya Allah kuatkan gigi aku. Itu doa memang tidak ada. Dia pun sebut di situ. Itu bukan hadis, itu doa para ulama. So doa yang yang tidak bercanggah dengan Usul syariah ah boleh diamalkan tapi tak ada kata ni hadis. Ha ah, nampak. So imanawi dia dia sempurnakan. Sebab tu dalam muqaddimah minhaj dia sebut hadis-hadis yang la aslahu dalam kitab Muharrar uh, Rafi'i saya perbetulkan. Saya ubah, saya ambil daripada kitab Min Kutubil Hadisiyah Al Mu'tamadah. Ha ah, ini kita. Tapi kita tak perlu nak kritik ulama, tak perlu nak antap kita teruskan kebaikan kita perbetulkan yang kurang itu. Nah, cukup perbahasan kita bahaskan Au syai'un muta'alliq yang apa dia muta'alliqun yashru'u. Ada benda yang asal mughlaqun ya. Saya ceritakan ni. Syai'un mughlaqun yashru'u. Betul ke? Siapa ceritakan ni? Satu benda yang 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 susah difahami dia syarah. Betul tak? ada ceritakan sama-sama ke? -sama? Nanti kita chat tengok. Au syai'un tawil macam kitab usufi ada nama ni kitab muhtasar uh, uh, Ibnu Hajib atau Muntahasul Ibnu Hajib rahimahullah ulama pun nak faham payah dia panggil al-ghaz dan kitab tu memang payahlah bila saya baca subhanallah memerlukan kepada kekuatan banyak ilmulah, ilmu lah ilmu nahwu ilmu soraf, ilmu balaghah ilmu falsafah ilmu mantik cabaran dia kuat sikit. Eh. um, uh, uh, Muhtasar Ibn Haji, dia adalah kitab yang ditulis dalam cara yang sangat payah. Melainkan orang tu memang dia baca kitab Al-Ihkam Fi Usul Ahkam Imam Amidi Rahimullah. Kalau dia baca kitab tu empat jilid, barulah dia boleh faham. Tapi sebenarnya zaman sekarang ni bukan zaman orang nak nak explore dah. Berdasarkan kajian saya tengok di Malaysia lah, dalam negara Arab banyak lah. orang duduk dalam kitab-kitab macam tu. Di Tajikistan ramai. Sebab syurul mereka tak macam kita, kita ni ceramah banyak kan. Ceramah kan. Pusing satu Malaysia kita. Tak salah, tetapi kita tak ada ruang. Bila kita tanya, saya tak sempat dah Ustaz nak baca buku. Ha, kan? nampak itu kelemahan kita. Sebab saya ni ceramah banyak kan ini adalah afat, penyakit pendakwah. Bila disebut saya tak sempat nak baca kitab ustaz. Saya ni kira orang bagi point cakap. Tu dia. Itu dah jadi wazifah ha? Sedangkan kita yang kena lebih banyak membaca daripada audien. Jangan sampai audien yang main majlis tu baca banyak daripada kita lagi. Kita baca satu hadis kita goreng setengah jam. Oh itu muskilah. So kita kena enhance. Kita mesti ada Ha, macam Ustaz Razak. Wah, tengok dalam bilik dia. Ha, kita nak macam ni. Kita nak macam Ustaz Razak. Ustaz Razak bin Ramli. Ha, setiap Ustaz Amir mesti ada contoh. Kita contoh lah. Kan? Duduk dalam bilik tu ada kitab. Duduk bertapa kat situ. Dia jadi saumah. Jadi rahib di situ. Jadi sebelum mengajar maghrib, pukul lima petang masuk, study. Baca. teliti hadis. Riwayat apa. Oh, sebenarnya itulah mas'uliyah amanah kita. Ni kita pilih ni lah. Oleh Tino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nak cakap apa tu ni tuan-tuan? Oh. <laughs> tanya. Tanya tuan-tuan pula -tuan nak cakap apa. Tuan-tuan <laughs> tu berjata ni minggu ni apa -apa, apa apa Ah. Kita ingatlah sabda Rasulullah SAW yang bermaksud. Ah, semua yang bermaksud dah tu dia. Jadi orilah oh, jakin banyak RM900. Sebab apa kita cerita sepanjang tahun hanya dengan maksud kalau kita susun betul-betul, kita ajak misalnya Riyadus Salihin, sekali mengajak kita target tak? Aku nak baca empat hadis. Maknanya kalau empat hadis, kali sembilan, empat, kalau semua sama lah, empat kali sembilan dah ada tiga puluh enam, tiga puluh enam kali dua belas, dah ada berapa ratus hadis, masyarakat dah dengar hadis tu daripada kita. Ah, Tapi rupanya kita buat, buat audit, tengok-tengok, lah, ustaz tu uh, sekali mengajak setengah hadis dah. Yang lain dia goreng. <laughs> cakotiau, mi goreng, mi mamak. Kemudian ah sekayat itu dulu, mudah-mudahan kita menambahkan ilmu kita. Tapi pasakat pun tertanya, ilmu apa yang dia bagi? Yang dia bagi tu maklumat. Kena beza maklumat dengan ilmu. Ilmu dengan kitab. Maklumat ni cerita semasa. Tonton sebenarnya Kalau jadi penceramah, buat mesok khabar kan Beli hari metro ulas. Hari ini isteri bunuh suami. <laughs> Dah lama jadi pemberita kan. Aduh, cerita dia. Kemudian Syai'un Tawil. Bila kita tulis kitab, kitab yang terlalu panjang. Macam kitab uh, Fatul Aziz ada 24 jilid. Imam Nawawi ringkaskan jadi 10. Daripada kitab Imam Nawawi itu, diringkaskan lagi oleh ulama' namanya Ar-Rawdu. Jadi dua jilid. Lama-lama tak faham. Tapi orang yang faham tu yang yang baca yang besar, dia baca yang kecil. Tapi sebenarnya itulah kerja ulama' macam kitab Rawdah. Kitab Rawdah, Nanti ada perak. Perak ni jasa banyak lah. Memang daripada macam-macam aspek. -macam uh, Guru Takmir dia, Ustaz Ibrahim, kemudian apa nama dia, bahagian fatwa. Sebab dia terjemah yang saya mengajak. Kitab Rawatul Tu Talibin Bab Puasa. Sebulan mengajak habis kitab puasa zakat fitrah. Sekarang ni dia proses pencetakan uh, terjemahan kitab Rawdah. Kitab Rawdah tu 10 jilid tapi kita hanya ambil bab puasa saja. Nanti kalau kita ada masa kita baca kitab, kitab tu kitab tu kata ulama elok bagi ulama Syafi'i setahun sekali khatam. Oh dia. Tapi 10 jilid. Tapi zaman sekarang macam mana kita nak khatam? Sebab kita tak ada library macam Ustaz Razak. Ah, saya rasa depan ni Ustaz Rashid, Ustaz Ibrahim, Ustaz Aziz kita kena pastikan guru takmir mesti ada bilik macam Ustaz Razak lah. Ah, syarat jadi guru takmir. Ya, kalau tak ada, ah kita kena check balik macam mana dia jadi guru takmir tak ada library? Kalau kita pergi rumah Ustaz Imran dia ada. Tempat uzlah dia. <tuh> dia ada laptop dia. Dia ada kita-kita dia, dia ada dia buat uzlah di situ. So kita kena buat macam ni. Baru dia ada satu trademark. Guru takmir dia ada library khas. Kemudian kalau kerajaan nak bagi buku ke free, hantar kat kita. Kita dah ada dah apa dia mini library setiap. Dulu kerajaan Mesir dia galakkan setiap rumah ada mini library untuk pembentukan kanak-kanak. Dan kita tak apalah kita tak kira kanak-kanak kita kira kita dulu ada mini library nanti uh, semua peserta kita insyaallah al fatihah Ustaz Rashid dia kena hantar laporan dah hantar gambar kepada Ustaz Rashid kami dah ada mini library. Jadi siapa yang tak hantar kita potong allowance 2 bulanlah. <laughs> so boleh. Dak apa kita tolong allowance tu kita tolong beli library dekat dia beli apa rak buku. Kemudian Au syai'un mutafarriqun yajma'u. Tulisan dia berterabuk. Kemudian kita simp, kumpul balik dalam satu bab. Misalnya, fiqhul mar'ah. Fiqh wanita. Ada dalam bab tahara, dalam ibadat, dalam bab muamalat. Kita kumpul pun dalam satu tajuk je. Fekah perubatan pun dalam satu tajuk saja. Fekah lelaki. Fekah lelaki jarang orang tulis tak ada. Okay? Jadi kita bincang dalam taharah dia ada bab salasul baul kemudian aurat dia kemudian rambut dia kemudian pusat dia sebab bincang pusat laki itu aurat ke tidak aurat Jadi dia bahas ada ulama kata aurat ada kata bukan aurat Jadi pasal apa kena tutup lutut laki aurat kata tidak aurat paha lelaki ada ke aurat tidak aurat Jadi dia buat fiqh lelaki ataupun ai ni pergi surau nak bincang tentang ahkam Rijal So dia explore. Boleh pakai cincin sosa tak? Cincin diamond boleh pakai tak? Perak boleh pakai tak? Baju sutra boleh pakai tak? Dia kumpul-kumpul. Contohnya ada 100 masalah fekah di dalam isu fekah lelaki. Ha, bentang. Pusing satu daerah. Cerita pasal itu je. Sampailah bab jihad. Sampai bab macam-macam lah. Bab nafkah. Bab kahwin. Bab talak. Ha, semua kuasa lelaki. Cerita dia pondan Ustaz. Boleh tak? Puan dah mentalakkan isteri dia. Sebab nak kata lelaki pun tak, perempuan pun tak. Ha, jadi, itu isu. Jadi, adakah orang khunsa yang ada dua kemaluan boleh mentalak? Nak kata dia perempuan pun tidak, nak kata dia lelaki pun tidak. Jadi, kita kaji, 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 kaji. Pembacaan. Walaupun mungkin setengah kita rasa berat, tapi tak apa. Kalau berat tu adalah ilmu. Kalau kita rasa ringan, maknanya kita tak belajar. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila Rasulullah bila terima ilmu daripada Jibril rasa berpeluh dan sangat berat kalau kita mengaji tiga hari ni rasa tak berpeluh rasa sejuk ya makna dia aha, lain rasa lain syai'un muhtalitun yartabituhu fiqh buku-buku ilmu itu bertaburan tak ada kaedah untuk diikat kita buat buku yang ada kaedah sebab tu zaman moden orang bincang bawa bitu zakat saya hadiri satu seminar zakat di di Mesir tahun 2005. Masya-Allah masa tu dihadiri oleh semua ulama dunia. Melainkan Syekh Al-Dawi masa tu dia uzur. Saya pun tunggu tak main apa, -apa dia uzur. Syekh al Buthi ada, Syekh Ali Jum'ah ada, Syekh Ali Qaradari ada, Hasan Ali Ali An-Nadawi al ada, bukan Ali Al-Nadawi yang meninggal, Ali, al Ali al masih ada di Jeddah kemudian Syekh apa Sulaiman Ashqar, Muhammad Zuhaili, Wahbah Zuhaili, Sa'aduddin Hilali. Saya first time jumpa orang kata apa ulama dunia yang semua orang baca buku depa. Itulah rezeki tahun 2000 2000 2007, tahun 2007 di Mesir di Hotel Semiramis. Saya ingat dan rakan sebab apa? Duk tiga hari di situ, subhanallah, makan sekali mereka. Oh Allah, memang-memang sonok. Dahlah, rumah tu dekat rumah saja. Perbincangan yang luar biasa. Jadi bentang tajuk bawa bit zakat, kaedah zakat. Dan anak Sulaiman Ashqar nama dia Muhammad Ashqar dia dapat kumpul kaedah fiqh zakat ni hanya sampai 70, tak lebih daripada tu dah. Ah oh, itu dia panggil Tuhu. Misalnya kita nak buat kaedah dalam sembahyang, kita kena rajin baca. Ada berapa kaedah dalam sembahyang? Ada berapa kaedah dalam taharah? Al-aslu fil miyah adalah taharah. Hati punya kaedah. Bila kita jumpa ayat apa-apa, ayat tu bersih. Kemudian orang bincang, ayat logi ni macam mana? Ah, baru dikaji. Ayat perkumuhan tu, nak kira ayat bersih ke ayat tak bersih? Kemudian buat penyulingan. Nampak tak? Hukum ayat saja sekarang ni, bermacam-macam ayat. Misalnya kita, ayat semimpul. Ada orang kata tak bersih lah. Ada orang kencing dalam tu lah. Kemudian kita bawa apa apa klorin dan sebagainya. Jadi ayat mutlak tak? Jadi adakah klorin itu menghilangkan sifat mutlak air tersebut? Itu perbahasan. Sebab so, itu sebenarnya ayat walaupun kita bahas dalam kitab Al-Tahara, kita kena baca isu-isu uh, tentang air. Saintifik dia, penggunaan dia dalam masyarakat, air sungai dia, air perigi dia. Sebab air ni adalah satu molekul yang sangat hebat lah. Yang perlu dijaga. Dulu kalau kita tengok masjid-masjid zaman dulu, oh kita boleh sebut masjid ni insyaAllah tak lama ni perak keluarkan buku fekah pengurusan masjid. Tuan-tuan tunggulah dan belilah. Seorang satu. Jangan tunggu free. Tapi selalunya free ni peniang kan. Peniang ni kita respect lah. Apa pun guru tak main apa akan diberi free. Tapi belilah juga. Dapat beli dua. Dapat free satu, beli satu. Tapi itu kena tunggu respon Tuan Guru Haji Imran lah. Bila dia sebut keluar, ah, keluar. Cerita pasal masjid ni. Zaman dulu masjid-masjid dia akan buat bumbung yang ada tadahan ayat hujan. Ah, sistem dulu macam tu. Kemudian dia buat lah macam perigi kat bawah tu. Jadi dia simpan ayat hujan. Lah tak ada lah. Ayat hujan kita berlaku pembaziran. Dia turun-turun macam tu saja. Saya masih ingat zaman dulu kita kecil-kecil tu kita bila hujan dia akan letak semua apa tempayan ataupun timba-timba di luar. Simpan ayat hujan. Kita hujan banjir tak ada lah. Kau nak letak timba kat luar tak ada. Maknanya dia interaksi kita dengan ayat hujan pun dah tak ada lah. Orang dulu kalau hujan syukur boleh-boleh hujan, air hujan turun kita lari masuk rumah. <laughs> Sebab udara dah tak tak bagus. Tapi makna dia kita sebagai fuqaha kena ambil tahu juga tentang air. Uh, jangan hanya bincang ayat musta'mal tetapi di sudut ekosistem ayat kita tak terlibat pemaritan longkang sungai dan sebagainya kerana ayat ni adalah satu benda yang penting dalam ibadat dan di dalam taharah. Kemudian au syai'un akhta'a fi musannif tengok. Buku tu ada kesalahan sebab tu kita kata ulama tidak maksum. Tapi nak perbetul kena ada ilmu lah, kena ada kajian. Saya baca buku seperti sebagai kita jawi. Ada kesalahan. Tapi kesalahan itu tak menjatuhkan ilmu mereka. Mereka lebih alim daripada kita. Tapi bukanlah syarat alim ni betul semua. Dan syarat alim ni kita tahu di antara langit dan bumi. Tak macam tu. Misalnya dalam sebuah kitab, tu saya kita apa dekat Masjid Citra tu, tak jawi. Dia letak satu hadis palsu. Uh, dia panggil apa? Idza marra apabila seorang alim itu masuk satu kampung, diampunkan satu dosa orang kampung. Tu dia. <laughs> Bila ulama masuk kampung tersebut, satu kampung itu diampunkan dosa. Itu ada mubarakah dia ada mubalakoh Kita pun betul lah hadis dia tepat tapi orang oh, alim tu ada barakat, dia masuk tu ada barakat. Itu saja kita ubah pada hadis yang macam Imam Nawawi buat dalam kitab Majmu' dia. Dalam kitab raudahnya Yang Imam Rafi'i sebut hadis-hadis yang lemah sangat, bukan hadis lemah, hadis yang lemah sangat. Dia kata dia tukar, kami tukar hadis ini. Itu manhaj kita, bukan kita ambil kitab Jawi kita buang tak. Mereka adalah ulama yang telah berjasa kepada kita tapi macam mana pun bila, bila ada akhta'a musannif fa yuslihuhu min al madhhab. Kita betul lah. Nah ini ruang kalau betul semua tak ada ruang lah kepada ilmuan. Tak buat apa kita duduk sajalah. So ini di antara benda yang yang perlu kita uh, faham. Oh kita dah uh, kita publish sini sikit. Apa kita akan terus masuk dalam kitab mazhab Syafi'i insya-Allah. Wa laqad jaa'a bihamdillah raudatun aniqatun yaqtaṭifu min thamaratiha alshahiyyah wa kawkabun wa kawkibu mushriqatun yaqtabisu min adwa'iha albahiyyah jama'tu ashtatal muhammad makna daripada kitab-kitab ini aku dah kumpul dah daripada pelbagai benda-benda yang penting wa qarrabtu matafarraqa wa aku dekatkan kalau kita nak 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 pichang macam imam saqaf ni oh kena baca kitab ni kena baca banyak kitab imam Syafi'i ni terlalu luas fi kathiri ummahat isu-isu penting aku masukkan dalam kitab ini. Nanti kita akan jumpa ni nama-nama kitab subhanallah yang kita kena ada. Fa'udda 'alayha bina Pegang dengan gigi raham. Mana pegang susu ini dipanggil kinayah. Apa yang aku ajar hari ni tulis hari ni kata imam pegang sungguh-sungguh. Wasui. -sungguh ila mahasiniha dengar betul-betul allati tutla alayka yang dibacakan kepada kamu jadi bila kita baca kitab ni kita ingat betul-betul sebab dia telah membaca mentankeh mengedit orang kata apa dah buat semuanya dalam kerangka yang elok pegang betul-betul dah faham kita ni kita nak kaji sendiri insyaallah tapi kita ni sayang kurang mendapat sambutan melainkan di pondok-pondok saya pondok mengajak so, alhamdulillah tapi di universiti tak ajak jadi kena ada. Saya insyaAllah, tadi pun tadi Al-Fadid Tuan Guru Ustaz Rasid sebut saya sekarang ni di Kolej Darul Hikmah. Di apa sebagai pengarah dari industri. Jadi saya nak tawakkanlah pada Asyatizah yang nak sambung diploma syariah. Kita ahlam wasalah. Ni dia di bawah MQA. saya makna kita kerjasama. Yang sijil ni, zaman sekarang ni memang kena ambil banyak sijil. Sijil kemahiran. Guru takmir. Macam Ustaz Imran. Dia ada master. Ada guru takmir. Ada macam-macam. Eh, dia macam tu. Saya pun macam tu. Ambil macam-macam sebab bila kita sebab kalau kita hanya ada satu sijil, bila interview orang tu pun ada satu sijil juga. Jadi itu penting. dan kita ada loan lah untuk apa nama dia tuan-tuan nak buat loan pun boleh insya-Allah. Apa nama dia boleh hubung lah insya-Allah. Nanti kita sebut sebab apa dia ada diploma ada tujuh. Tapi saya nak tekankan syariah, ada Usuluddin, siapa yang berminat insya-Allah boleh hubung. Sebab kita mengaji online sekarang ni, baguslah untuk siapa-siapa yang mungkin yang yang, yang asatiza pencen nak nak try belajar ilmu syariah. Sebab kita ada syllabus baru itu maqasid syariah diwajibkan oleh MQA untuk mengaji dan sebagainya. Kata pengantar bahasa Melayu, dah ada bahasa Arab. Tu buku bahasa Melayu tapi ada saja bahasa Arab. Tuan, Tuan boleh buat assignment dan sebagainya tanya guru. Jadi kalau siapa yang berminat boleh hubung saya lah. Tapi sangat bagus kalau kau ada anak-anak pun boleh hubung insya-Allah. Baik. Wallaha as'alu wa bi atawassal. Tengok dalam mazhab Syafi'i ulama Syafi'i bertawassul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi isu tawassul Rasulullah ni tak ada isu dalam mazhab empat. Cuma Ibn Taymiyah rahimahullah dia berpegang kepada satu zara'ah. Di situ dia ahqa'ah sedikit lah. kata Abu Zahrah. Sebab dia melihat di zaman dia tu terlalu banyak orang kekubuk dan sebagainya. Dia rasa takut syirik. Tapi sebenarnya tak berlaku pun insyaAllah. So di situ Abu Zahrah dalam menganalisa tindakan Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah tersilap dalam waktu Bukanlah nak kata Ibn Taymiyyah tu suruh adab ke jahat tak, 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 tak ada. Itu isytihad daripada beliau. So isytihad Allah bukan semuanya maksum. Boleh baca Ibn Taymiyyah wa ara'uhu oleh Abu Zahra sangat adil. Yang pertama dia mengiktiraf Abu Zahra apa Ibn Taymiyyah sebagai mustahid mutlak dalam mazhab uh, Ahmad bin Hanbal. Kemudian kesalahan kita sebut kesalahan tak, tak ada masalah an yang fa'ani wa ikhwani wal muslimin bihada naf al jalil. Jadi bihada naf al jalil dengan naf yang sangat besar ini al qadiru ala dhalika wa hasbi wa niamal wakilu wa ratabtuha ba'da asamaituha al fawaid al -makiya. sebab jadi Mekah. Ha? Fi ma yahtaju talabatu syafi'iyah. Buku ni memang diperlukan. Tengok. Diperlukan oleh pelajar-pelajar syafi'iyah ala muqaddimatin wa talathifusulil muqhatimatil kita ada mukadimah itu mukadimah ilmu tuan-tuan boleh baca sendiri dan ada terjemahan daripada sahabat baik kita doktor doktor Azman pensyarah di UPSAS dia cetak dah dia terjemah adab-adab uh, buku ni sebab tahun lepas kita dah buat, ada buat dia dia buat tuan-tuan boleh uh, beli contact doktor Azman doktor Azmin uh, buku tu ada saya tak dapat kan? lagi <laughs> ada dia pensyarah di UPSAS dia terjemah mukadimah saja Ah, tuan-tuan kalau kenal Dr. Azmi ni, dia orang fatah ni, seorang alim, baik, bagus. Dia masuk kelas ni, dia buat terjemahan. Ah, ini yang kata hebat tu. Buku, -buku takmi, tuan-tuan sebab sebabnya boleh buat. Sebab dah syarah dah. Kalau tuan-tuan nak pikir, mungkin lambat ni, eh, dah syarah dah tuan-tuan. Tu buku je. So, itu di antara kelebihan dia. Kemudian, ada salah terfusul, perbahasan tentang kitab-kitab mazhab yang pertama, wa amal fasul awal, zikru syai'in, ataupun zikri fi zikri syai'in, min usuli kutibil mazhab. Allah, yang kita akan belajar penting ni mengenal kitab mazhab. Saya interview lebih kepada 100 orang. Kerja di Telaga Biru. 90% boleh kata tak tahu kitab Muqtamad Mazhab. Oh, saya kecewa. Sebab tu saya fikir kena kitab ni insya-Allah saya akan buat sebagai tempat di sini. Guru Ta'min ta Utara pernah kata mesti tahu benda ni. Tak tahu Satu kaiban besar. Karena inilah kekuatan kita ini sebenarnya sayang negara kita secara amnya bermazhab syafi'i. Undang-undang rasmi pun syafi'i. Tetapi pengajian syafi'i tak diguna betul-betul. Tak dibuat betul-betul. Sama di peringkat sekolah rendah, sekolah menengah. Tak ada pun orang kena imam syafi'i secara kitab dia. Tuan-tuan boleh tunjukkan saya daripada 1 satu sampai tingkatan 6. Ada tak pengajian mengenal imam syafi'i? Metodologi dia. Sedangkan undang-undang kita mengenal syafi'i. Tapi pembelajaran tidak mencapai KPI. Kalau kita undang-undang sekular, tak apa lah. Tapi kita ni memang nas. Pergi mahkamah, syafi'i. Hakim kena syafi'i. Pergi fatwa syafi'i. Tapi pengajian daya, tak, tak syafi'i. Jadi kita tak mau hanya di guru Di Guru takmir kena bawa benda ni. Dalam kafar. insya insyaAllah kita harap Datuk Menteri insyaAllah boleh fikir benda ni. Sebab sebenarnya saya saya secara keyakinan saya lah berdasarkan pemerhatian tarikh sejarah kalau kita bawa perjuangan individu tak kekal lama tapi kalau kita bawa manhaj macam mazhab Syafi'i Maliki Hanafi insya-Allah kita akan bersama pengkalan tersebut sebab kita kecil jadi ini sebagai pagi lima mukadimah nanti kita masuk selepas rehat kita akan masuk buka surat yang uh, al-fasl awal kita akan bincang kita kitab dalam mazhab dan kita akan ulas satu persatu uh, insyaallah wallahu a'lam. kita minum kopi dululah okey